Saya memerlukan 7 orang peguam untuk mewakili saya, kata suspek lelaki yang disyaki melepaskan tembakan di balai ketibaan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 1 ketika ditemui di pekarangan Mahkamah Kota Baru. Lelaki berusia 38 tahun itu berkata demikian ketika dalam perjalanan keluar selepas Mahkamah Majistret memerintah suspek ditahan reman selama 7 hari bermula pada 16 April sehingga Isnin ini.